Hai geng, subscribe, like, komen dan share. Tak kat mak ampak antuk ang. Okey geng. Kita tengok sehari dua ni gagal untuk membentuk kerajaan. Masih gagal lagi ahli-ahli parlimen ke bakal-bakal macam Perdana Menteri gagal lagi untuk berusaha untuk apa nama menubuhkan kerajaan atas ketidakfahaman di antara satu sama lain. Kan? First kali kita duk dengar Barisan Nasional dan juga apa daripada gabungan Parti Sarawak YRS dia macam setuju untuk bersama Perikatan Nasional. Tiba-tiba gabungan rakyat, gabungan Parti Sarawak menarik sokongan terhadap apa nama Muhyiddin Yassin, Perikatan Nasional untuk membentuk kerajaan kerana ada parti PAS yang terlalu ekstrim. Kan? Disebabkan sehari dua sebelum pilihan raya diadakan, parti PAS dia bermain isu kristianisasi. Kan? Untuk apa nama agama apa nama Kristian. Sebab kita kena faham satu. Kalau dekat Sabah dan juga apa nama Sarawak, dia lagi kuat dan juga lagi ramai orang yang beragama Kristian. Kan? Sebab itulah Malaysia kita ni, negara kita ni pelbagai kaum. 60% rakyat Malaysia yang beragama Islam dan juga lagi 40% kan pelbagai kaum. Cina ada, India ada, Kristian ada, Buddha, macam-macam ada. Jadi apabila dengan parti PAS ni dia terlalu bermain dengan isu-isu perkauman, isu-isu agama, of course bangsa-bangsa lain ataupun agama-agama lain of course dia macam akan merasakan teragak-agak nanti bila dalam kerajaan ni mereka akan mainkan isu-isu agama. Kalau macam agama-agama lain mereka nak buat event apa-apa, majlis apa-apa, okey. Dia macam PAS, terutama daripada PAS ni akan mainkan isu-isu macam-macam kan. Jadi mereka pun mereka dah nampak daripada GPS, mereka dah nampak apa yang akan berlaku. Disebabkan itulah GPS menarik sokongan daripada menyokong Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Jadi pada aku baguslah kan, kalau apa nampak daripada segi tu tak apalah. Sebab kita kena faham kan, negara kita ni pelbagai kaum dan agama rasmi dalam Malaysia tak ada seorang pun boleh usik. Agama rasmi dalam Malaysia adalah agama Islam. Kan, majoriti orang paling ramai dalam Malaysia adalah orang Islam berbangsa Melayu. Jadi dengan apa yang dimainkan oleh parti PAS, depa menakut-nakutkan rakyat seperti oh nanti apa nama agama lain akan ambil alih kita punya apa nama pemerintahan. Depa main-mainkan dan takut-takutkan supaya untuk apa, depa nak dapat undi saja. Sedangkan orang PAS ni depa buat macam Malaysia, macam negara kita ni tak ada raja-raja Melayu dan juga tak ada undang-undang dan juga perlembagaan. Sedangkan Malaysia ada undang-undang, Malaysia ada negara kita ada perlembagaan, tak ada seorang pun boleh melanggar undang-undang, tak ada seorang pun boleh membuat sesuka hati untuk nak untuk nak tukar apa nama agama rasmi, untuk nak angkat bangsa lain jadi agama rasmi ke apa ke, tak boleh. Sebab kita nak buat apa-apa pun dalam Malaysia ni, kita nak buatlah apa-apa pun perlu persetujuan Yang di-Pertuan Agong. Faham tak maksud aku? Kalaulah mereka nak buat apa-apa daripada pimpinan-pimpinan parti politik ni, pimpinan-pimpinan parti politik mereka ni sampai masa dia macam mereka akan berundang ganti dengan pimpinan lain, orang lain akan jadi Perdana Menteri, orang lain akan jadi Ahli Parlimen, orang lain akan jadi Menteri. Okey, jadi pimpinan-pimpinan dalam politik Malaysia ni silih berganti, datang dan pergi. Hanya apa nama yang di-Pertuan Agong dan Raja-Raja Melayu saja, mereka tak akan boleh tukar. Mereka hanya turun dekat keturunan mereka sebab keturunan mereka raja.
jadi keturunan mereka yang akan kuasai. Kan? Mereka saja kita, macam kita nak buat apa-apa pun, kita perlukan persetujuan yang Raja-Raja Melayu, terutama yang di-Pertuan Agong. Kalau nak buat apa-apa satu usul-usul, perlu membentangkan di dalam sidang parlimen, perlu berbahas, perlu berbincang dan perlu buat undian. Kan? Setuju ataupun tidak setuju di kalangan ahli-ahli parlimen. Dan selepas itu barulah akan bawa pergi ke sembah bentangkan kepada Yang di-Pertuan Agong. Selepas itu barulah Yang di-Pertuan Agong bawa usul tersebut bincang sesama raja-raja Melayu. Apabila raja-raja Melayu bersetuju, barulah sesuatu usul itu diluluskan. Bukan senang-senang boleh lulus. Tapi kita saja, kita macam ni. Kita dipergunakan, kita diperbodohkan, kita dipermainkan oleh orang-orang PAS, Perikatan Nasional. Mereka buat macam Malaysia tak ada undang-undang. Mereka buat macam Malaysia ni, oh siapa yang memerintah dia boleh buat suka-suka hati. Tak boleh. Kan? Jadi, dah lah. Sebab itulah, daripada Anwar Ibrahim, Pakatan Harapan, Anwar Ibrahim dah cakap, hang nak bergabung dengan Pakatan Harapan, hang kena setuju dengan dasar-dasar Pakatan Harapan. Sebab apa? Anwar Ibrahim cakap, kalau dia jadi Perdana Menteri, dia tak akan ambil gaji Perdana Menteri. Dia akan kurangkan gaji-gaji menteri. Dia akan kurangkan apa benda dia boleh jimat, dia akan jimat. So, salah satu lagi, dia akan siasat balik duit-duit negara yang akan dikeluarkan. Apa? Duit-duit negara yang dah dikeluarkan puluhan bilion, ratusan bilion. Sedangkan sepatutnya duit itu keluar, kita rakyat Malaysia sepatutnya senang. Tapi kita rakyat Malaysia makin susah dan makin susah. So, dengan apa yang Anwar Ibrahim nak buat, ahli-ahli parlimen lain, mereka takut kantoi. Sebab itulah mereka menolak untuk bersama Pakatan Harapan. Jadi kan, kita boleh tengok, kita boleh nantikan kenapa dan mengapa mereka tak mahu bersama Anwar Ibrahim. Dan kita tengok macam mana plan-plan ataupun nasihat daripada Yang di-Pertuan Agong untuk apa nama melantik Perdana Menteri. Dan kita nantikan, kita tengok dan kita kena faham setiap parti-parti politik dia ada dasar-dasar dia. Sama ada dia nak buat ataupun dia tak mau buat. Okey? Subscribe, like, komen dan share. Hantar kat mak, ampak, antuk, hang. Assalamualaikum.